Okay, ni air fryer. Ini barang-barang dia. Ini tungku dia dan ini mangkuk dia. Dan juga dia bagi manual dengan rujukan untuk memasak. Okay, cara nak guna dia. First, masukkan dulu tungku dia dalam mangkuk dia. Okay. Lepas tu, kita masukkan barang yang kita nak masak. Contoh, macam saya nak masak sosis dengan bubola. Okay, kita masukkan barang-barang ni. Bahan-bahan ni sehingga parat maksimum. Okay. Kemudian kita masukkan. Kita switchkan dia punya wire. Kemudian kita ikut kita tengok dekat sini suhu dia berapa. Okay, saya buat suhu 160 darjah 10 minit. Bila dah masak, dia akan bunyi ting dan dah siap.